Gas, gas. Jom, jom. Mana kita? Uyuh. Jom. 88888. Set. Jalan ni. Jalan ni. Wait. Ha? Go. Vokey tu. Vokey. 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 Hello bang. Halo. Aduh, abang post gambar season apa tu bang? Tim baru bang. Ha, tim baru. Reloading. Mana bang? Gila. I need a weapon. Team match. Let's Singapore go. Lah. Singapore juga bang. Singapore juga dah run. Wah, itu bang. First point for the red team. Tengah nun dah. Yo. Tengah nun. Oh. Nak lawan kau eh Mobile Legend. Boleh. No mercy. Kau eh mati 2400 kau dah. Kau push. Eh mana abang? Abang dah keluar dah. In the lead. Clear! Killed! Enemy down! Reloading!
dia nyorok atas suruh tak ikan. Great! You're about to win! The red team is heading to a perfect win! Down! Red team victory! One, four! What?